Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita menyambung perhatian kepada hari ke-49 prosedur Inquires kematian Allahyarhamah Zahra Karina binti Mahathir yang terus membongkar peranan dan kelalaian pihak tertentu di peringkat sekolah. Saksi ini merupakan seorang guru yang bertugas sebagai setiap usaha unit disiplin sekolah dan beliau tampil memberi keterangan penting berkaitan laporan sesatan dalaman terhadap insiden-insiden yang berlaku kepada arwah Zara termasuk gangguan seksual, pertemuan dengan pelajar senior, pemeriksaan lokal oleh pelajar junior dan kandungan diary milik Zara. Namun apa yang amat mengecewakan, semua laporan ini diserahkan kepada pegawai dalaman sekolah seperti PKM dan Ketua Gordon tetapi tidak pernah dimaklumkan kepada ibu Zara maupun diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan sewajarnya. Saksi juga menyatakan bahawa kes gangguan seksual yang dilaporkan oleh Zara telah dianggap sebagai salah faham, satu rumusan yang sangat meragukan dan langsung tidak sensitif terhadap isu serius yang dibawa oleh seorang pelajar pihak sekolah melalui keterangan saksi jelas gagal bertindak dengan tegas, amanah dan bertanggungjawab. Lebih menyediakan maklumat penting seperti laporan audio call, kenyataan saksi-saksi pelajar serta catatan peribadi Zara telah disimpan tanpa dimaklumkan kepada keluarga kononnya atas alasan menunggu sesatan polis atau kerana tidak diminta. Kita berdiri di sini bukan hanya untuk mendengar tetapi untuk menuntut jawapan. Mengapa laporan-laporan ini tidak didedahkan lebih awal? Mengapa ibu bapa Zara dinafikan hak untuk mengetahui apa yang berlaku kepada anak mereka ketika masih hidup? Kita tidak akan berdiam diri, kebenaran mesti ditegakkan dan keadilan untuk Zara tidak akan dikompromi. Bismillahirrahmanirrahim. Penataan media ringkasan harian prosedur inquest 3 Disember 2025 iaitu hari Rabu merupakan hari ke-49 prosedur di ke-56 Puan Mulyati binti Haji Ali Udin. Latar belakang beliau, saksi ialah seorang guru di SMKA Tun Datuk Mustafa sejak tahun 2008. Beliau mengajar mata pelajaran sejarah tingkatan 2, 4 dan 5. Saksi dilantik sebagai setiausaha unit disiplin UD pada tahun 2024. Saksi menyatakan bahawa beliau mengenali Zara melalui satu siasatan terdahulu yang melibatkan aduan gangguan seksual. Kes tersebut menjadikan beliau biasa dengan Zara sebelum kejadian 15 Julai 2025. Saksi hadir bersama beberapa guru lain ke ward Neurologi HQE 1 tingkat 10. Mereka datang sekitar jam 12.45 tengah hari untuk mensiarahi Zara. Pada ketika itu, Ibu Zara tidak berada di ward kerana telah pergi ke balai polis. Saksi sempat berbual dengan makcik Zara yang kini dikenalinya sebagai Syirah. Saksi menyatakan ada mendengar bahawa keluarga Zara mahu menyegerakan pengebumian pada malam tersebut. Beliau juga mendengar jururawat bertanya kepada makcik Zara mengenai masa ketiadaan ibu Zara. Menurut saksi, doktor ingin mencabut bantuan penafasan dan menunggu kehadiran ibu Zara terlebih dahulu. Ketika saksi di hospital, saksi mengaku dia tidak memberikan apa-apa maklumat mengenai sesatan dalam sekolah kepada ibu Zara ketika berada di hospital unit disiplin UD terdiri daripada beberapa guru termasuk cikgu Syahadah, cikgu Hasnas, cikgu Syukriah, cikgu Hamid dan cikgu Rezani. Saksi menjelaskan bahawa UD tidak mempunyai ketua penyiasat yang khusus. Setiap siasatan dan keputusan dibuat melalui perbincangan bersama. SOP yang digunakan adalah Perkeliling bilangan 12-23 iaitu garis panduan pengurusan salah laku buli, GP buli. SOP ini juga dikenali sebagai SOP 1-3-7. UD juga merujuk kepada SOP 1-3-7 yang menetapkan tempoh 1 hari untuk menerima aduan, 3 hari untuk memulakan siasatan dan 7 hari untuk menyelesaikan kes berkaitan buli. Namun saksi menyatakan bahawa SOP 1-3-7 telah terbatal selepas polis mengambil alih kes pada 16 Julai 2025. Sesatan pada 16 Julai 2025, dua sesi sesatan dijalankan pada 16 Julai 2025 iaitu sesi pagi dan petang. Kedua-dua sesi dijalankan di musola sekolah. Sesi pagi dijalankan oleh Cikgu Syahadah dan Cikgu Yuslina. Mereka menemubuat lima pelajar senior. Pada sesi petang, Cikgu Syahadah dan Cikgu Miswati meneruskan kesiasatan. Pelajar diminta menulis keterangan mereka dalam borang keterangan. Tujuan kesiasatan adalah untuk mengetahui apa yang berlaku pada 15 Julai 2025. Kesiasatan juga bertujuan memulakan intervensi pemulihan secara asas. Sesatan pada 17 Julai 2025, saksi menyediakan dua laporan awal insiden bertarikh 16 Julai 2025 dan 17 Julai 2025. Keterangan pelajar dikumpulkan daripada pelajar junior Dom Zara dan Dom Zara berjumpa pelajar senior. Guru pelapor pada hari tersebut ialah Cikgu Miswati, Cikgu Nur Syahadah dan Cikgu Shukria siasatan pada 4 Ogos 2025. Saksi menyatakan Yudi menjalankan siasatan tambahan pada 4 Ogos 2025. Tujuannya adalah untuk mengetahui siapa yang mengemaskan loka Zara pada 15 Julai 2025. Saksi menyatakan Ketua Warden meminta maklumat ini. Namun Ketua Warden tidak menjelaskan sebab beliau memerlukan penjelasan tersebut. Siasatan pada 5 Ogos 2025. Siasatan pada tarikh ini tertumpu kepada dua pelajar junior. Mereka diminta memberikan kenyataan bertulis mengenai apa yang mereka ketahui. Tiada temubuan lisan dijalankan. Pada tarikh ini, dua pelajar senior sekali lagi dipanggil oleh Yudi. Mereka memberikan kenyataan tertulis berhubung isu body shaming melibatkan Zara. Menurut saksi, Zara dan pelajar A telah dikatakan menyindir seorang pelajar senior dirujuk sebagai kakak C. Si. Maklumat tambahan, pada 12 dan 13 Ogos 2025, saksi menyatakan seorang pelajar senior menghubungi guru pelapor pada 12 Ogos 2025. Pelajar tersebut memaklumkan bahawa ada seorang pelajar senior menasihatinya untuk melapor kerana tindakan memulaukan seseorang seperti Zara juga termasuk dalam pelakuan buli. Guru pelapor kemudian mengarahkan pelajar tersebut menulis kenyataan tambahan. Kenyataan itu diserahkan pada 13 Ogos 2025. Dapatan siasatan dalaman berkaitan 15 Julai 2025, saksi mengesahkan Yudi mengetahui wujudnya satu perjumpaan di sebuah dom. Perjumpaan tersebut melibatkan lima pelajar senior tingkatan empat yang terakhir berjumpa dengan Zara. Saksi juga menyatakan satu aktiviti spot check dilakukan di dom Zara. Spot check itu dibuat oleh beberapa pelajar junior ketika Zara tiada di bilik. Saksi berkata ada pelajar mendengar bahawa ada sindiran dilemparkan kepada Zara. Antara sindiran tersebut termasuk frasa sok-sok badar. Saksi tidak pasti bila sindiran itu berlaku. Saksi juga tidak pasti siapa yang menghalang Zara atau siapa yang memujuk Zara selepas kejadian 15 Julai 2025. Proses penyediaan laporan unit disiplin Saksi menerangkan bahawa laporan disediakan berdasarkan apa yang guru pelapor sampaikan kepadanya. Beliau hanya menaip semula maklumat tersebut. Saksi tidak dapat mengesahkan atau mengingati sama ada beliau guru-guru pelapor ada merujuk dokumen lain ketika menulis laporan-laporan yang disediakan olehnya. Saksi mengakui laporan Yudi ada kelemahan kerana sebahagiannya tidak lengkap, ada juga yang tidak dikemaskini dalam sistem SSDM kerana kekangan masa SOP 1 Saksi menyatakan proses penyediaan laporan bagi siasatan 4 Ogos 2025 dan 5 Ogos 2025 berbeza. Ada laporan merujuk kepada kenyataan bertulis pelajar dan ada laporan hanya berdasarkan makluman guru pelapor. Prosedur makluman kepada ibu bapa Zara. Ibu Zara juga tidak dimaklumkan mengenai salah laku, sindiran atau spot check. Saksi memberi alasan bahawa polis sudah mengambil alih kes oleh oleh sebab itu, Yudi tidak melakukan makluman tersebut. Penyerahan dokumen kepada polis, saksi menyatakan Yudi tidak menyerahkan laporan sesatan dalaman kepada polis. Ini kerana polis tidak pernah memintanya. Saksi bersetuju jika ada permohonan dari pihak polis, mereka sudah tentu akan memberikan kerjasama. Menurut saksi, pihak sekolah tidak ada kewajipan untuk memberikan hasil siasatan dalaman mereka kepada pihak polis. Ini kerana pekeliling SOP GP Buli dari KPM hanya memerlukan beberapa dokumen khusus yang diserahkan. Ini termasuk rekod kehadiran, rekod akademik dan dokumen yang diminta polis dari semasa ke semasa kes disiplin lain sebagai perbandingan, Yudi pernah menerima laporan disiplin lain. Ini termasuk kes pelajar junior diarahkan menyeterika pakaian hingga lambat ke dom. Rentetan kes seterika tersebut, saksi berkata dia tahu ada menerima laporan mengenai ketua dom senior yang menampar dan menendang pelajar junior. Pelajar-pelajar yang terbabit dalam insiden buli tersebut telah digantung sekolah. Penilaian emosi di bawah garis panduan GP buli. Saksi bersetuju Kata-kata kesat diungkapkan oleh pelajar-pelajar senior semasa berjumpa Zara dikategorikan sebagai buli lisan di bawah GP buli namun beliau menyatakan guru tidak mempunyai kepakaran untuk menilai tahap gangguan emosi murid saksi berkata insiden 15 Julai 2025 tidak dapat diklasifikasi sebagai gangguan emosi menurutnya diagnosis mengenai kesan gangguan emosi kepada pelajar memerlukan penilaian pakar psikiatri namun penilaian pakar psikiatri tidak dapat dilakukan kerana Zara telah jatuh pada 16 Julai 2025 saksi berkata sebagai guru mereka hanya boleh membuat pemerhatian asas mengambil keterangan dan merujuk murid kepada pihak hospital atau kaunselor atau one stop crisis center Maklumat lain mengenai pengurusan Yudi, saksi menyatakan Yudi telah memaklumkan perkara kepada PKM. Namun, beliau tidak pasti bila PKM memaklumkan kepada pengetua. Saksi juga menyatakan pelajar senior tingkatan 3 tidak pernah dipanggil Yudi. Pelajar tersebut dikatakan telah mengajar pelajar junior ahli dom Zara untuk membuat spot check ketika Zara tiada dalam dom pada malam hari. Saksi tahu Yudi juga mengadakan mesyuarat pada 17 Julai 2025 untuk membincangkan kronologi Zara ditemui dan dihantar ke hospital. Saksi menegaskan bahawa sebarang tindakan disiplin yang lebih berat memerlukan mesyuarat rasmi bersama pentadbir sekolah. Sebelum kejadian, tahap disiplin secara umum hanya melibatkan penggunaan telefon bimbit. Kesalahan lain contohnya lambat turun untuk solat subuh, tidak solat subuh berjemaah atau berkaitan penampilan diri. Contohnya tidak pakai nama atau lencana atau stokin putih kasut hitam. Terdapat juga kes ragging dan ada juga contohnya menyuruh mengambil air, air baju yang melibatkan asrama lelaki. Namun, saksi tidak pernah menerima aduan mengenai kes ragging di asrama perempuan. Saksi ada mengatakan bahawa dulu pihak sekolah pernah melaksanakan hukuman rotan. Namun tidak ingat bila ianya mula dihentikan. Saksi berpendapat bahawa hukuman rotan patut dilaksanakan semula. Semasa prosedur inquest, saksi dilihat agak berhati-hati apabila ditanya mengenai butiran sebarang insiden yang boleh dikatakan sebagai buli termasuk satu insiden air baju dan pelajar senior lelaki menampar dan menendang pelajar junior di asrama lelaki yang dirujuk awal oleh peguam apabila diminta menjelaskan lebih lanjut saksi beberapa kali cuma menganggap insiden seperti itu sebagai kes air baju dan bukan kes buli apa memberi jawapan untuk penjelasan lanjut saksi berkata tidak pasti tidak ingat atau bahawa perkara tersebut tidak berada dalam pengetahuan beliau Perkembangan lain, prosedur inquest akan bersambung semula pada hari Khamis 4 Disember 2025. Pada hari ini juga Mahkamah Tinggi 1 Kota Kinabalu telah mendengar sebutan pengurusan kes bagi permohonan untuk membatalkan prosedur inquest yang difailkan oleh NGO. Dalam prosedur tersebut, pemohon tidak menghadirkan diri dan cuma menghantar seorang wakil peguam dan ketua bahagian sivil Jabatan Peguam Negara Putrajaya telah hadir. Pihak kami dan peguam mewakili pelajar A juga telah hadir. Mahkamah Tinggi telah memberikan arahan kepada Jabatan Peguam Negara untuk memfailkan hujahan bertulis selewat lewatnya 17 Disember 2025 dan balasan hujahan bertulis pemohon perlu difailkan selewat-lewatnya pada 31 Disember 2025. Pihak kami diminta untuk memfailkan permohonan jika kami berniat untuk membantah dan mencabar permohonan tersebut. Keterangan saksi pada hari ke-49 prosedur inquest ini membuka satu lagi lembaran yang amat menyedihkan dan membimbangkan seorang guru yang diamanahkan sebagai setiausaha unit disiplin yang sepatutnya memainkan peranan penting dalam menjaga keselamatan kebajikan pelajar telah memilih untuk menyelesaikan isu gangguan seksual yang dilapor oleh Zara sebagai salah faham. Lebih membingungkan pelbagai laporan sesatan dalaman telah disimpan, tidak dikemas kini dan tidak disalurkan kepada pihak-pihak yang sepatutnya termasuk pengetua, pihak polis dan paling utama keluarga Zara sendiri. Semua ini berlaku walaupun saksi mengetahui laporan-laporan tersebut melibatkan kes serius termasuk buli, pencerobohan privasi komunikasi audio yang tular dan kandungan pribadi dairi arwah. Apakah keadilan mampu ditegakkan sekiranya kebenaran disembunyikan dan bukti-bukti penting dipendam atas alasan tidak diminta atau menunggu siasatan polis? Ibu Zara tidak pernah dimaklumkan, bapa Zara tidak pernah dipanggil berbincang dan pihak sekolah memilih diam lebih memilukan tangisan kuat Zara pada malam kejadian selepas dipanggil oleh beberapa pelajar senior dianggap oleh saksi sebagai buli lisan biasa dan bukan tanggungjawabnya untuk menilai tahap emosi seorang anak yang sedang trauma. Hari ini kita bertanya di mana empati, di mana tanggungjawab dan paling penting di mana keadilan untuk Zara biarlah penutup hari ini menjadi permulaan untuk satu desakan yang lebih kuat agar tiada lagi anak-anak yang terbiar, tiada lagi keluarga yang terpinggir dan tiada lagi kebenaran yang dikuburkan demi melindungi sistem. Zara berhak mendapat pembelaan, kita berhak menuntut jawapan. Justice for Zara Karina. Assalamualaikum. Bye-bye. Ketika 47, kematian Allah Ya Rahmat Zahra Karina, tumpuan tertumpu kepada seorang saksi penting, penolong ketua guru disiplin sekolah. Beliau akhirnya tampil memberikan keterangan selepas sekian lama memilih untuk berdiam diri. Apa yang mengejutkan ramai termasuk keluarga arwah dan pemerhati awam ialah pendedahan bahawa beliau telah menyimpan lima laporan sesatan dalaman berkaitan insiden yang melibatkan Zara namun langsung tidak pernah menyerahkan laporan-laporan tersebut kepada pihak polis maupun keluarga persoalan besar kini timbul mengapa maklumat penting itu disorokkan begitu lama apakah tujuan sebenar di sebalik tindakan mendiamkan diri dan mengapa hanya selepas 47 hari prosiding barulah maklumat ini didedahkan hari ini kita bukan hanya menuntut jawapan tetapi kejujuran kerana kebenaran yang ditangguhkan adalah keadilan yang dinafikan Ringkasan harian prosiding inquest untuk 1 Disember 2025 iaitu hari Isnin hari yang ke-47 prosiding. Keterangan di perenggan ke-54 ini ialah puan Nurul Syahadah binti Ibrahim. Saksi telah mengajar di sekolah sejak tahun 2016 menjadi ahli unit disiplin pada tahun 2024. Saksi bertugas sebagai penolong ketua guru disiplin pada tahun 2025 dengan peranan utama sebagai pegawai penemu dalam siasatan dalaman berkaitan insiden Zara. Saksi menyatakan tiada ketua siasatan dilantik dan kerja siasatan dilakukan oleh guru yang lapang kerana terikat dengan pematuhan jadual melindungi masa instruksional MMI. Ini bermaksud setiap guru perlu sentiasa mengikut jadual pembelajaran yang ditetapkan. Saksi mengesahkan terdapat 5 sesi siasatan dalaman iaitu pada 16 Julai 2025, 17 Julai 2025, 4 Ogos 2025, 5 Ogos 2025 dan 13 Ogos 2025. Siasatan 16 Julai 2025 pada 16 Julai 2025 siasatan dijalankan pada sesi pagi di Musola secara temubual terhadap pelajar Domzara termasuk pelajar A dan lima pelajar senior terakhir berjumpa Zara pada malam 15 Julai 2025. Saksi tidak sempat menemubual semua ahli dom kerana kekangan masa. Pada petang 16 Julai 2025, keterangan bertulis diambil di bilik unit bimbingan kaunseling UBK menggunakan borang keterangan yang disediakan oleh saksi dan ditulis di hadapan saksi. Pada petang 16 Julai 2025 Saksi menyatakan batch tingkatan 1 ketika itu mengesyaki Zara. Namun saksi tidak menanya lanjut mengenai bentuk sindiran atau siapa yang memulakannya kerana kekangan masa. Saksi menyatakan pelajar yang melihat Zara ditandas ialah dua orang pelajar junior, salah seorang ahli dom Zara. Beberapa pelajar junior ahli dom Zara memaklumkan ada mengetahui Zara meminjam gunting daripada pelajar. Pelajar A juga memaklumkan Zara pernah membuat barcode. Sesatan 17 Julai 2025. Pada 17 Julai 2025, sesatan dilakukan di Musola, guru perempuan dan melibatkan pelajar selain Dom Zara dan Dom Zara di soal pelajar senior. Banyak borang keterangan direkodkan tetapi saksi tidak pasti jumlah sebenar yang diisi pada hari tersebut. Saksi membantu sesatan walaupun sedang bercuti rehat khas. Siasatan 4 Ogos 2025. Siasatan dijalankan di bilik UBK bersama guru UBK, Cikgu Miswati dan Warden Cikgu Yuslina untuk mengenal pasti pelajar yang mengemas semula lokal Zara selepas spot check pada 15 Julai 2025. Ada lima pelajar dunia ahli dom Zara yang dipanggil untuk memberi keterangan. Tiga pelajar dom Zara yang disoal juga telah memberi lakaran kedudukan soal jawab antara pelajar senior dan Zara. Rumusan sesatan pada 4 Ogos 2025 adalah mengenal pasti seorang pelajar ahli dom Zara sebagai pelajar yang mengemas semula loka Zara selepas spot check 15 Julai 2025. Sesatan pada 5 Ogos 2025 memberi fokus kepada audio yang tular di media sosial perbualan Zara mengenai KM dan keterangan diambil daripada dua pelajar senior tingkatan 2 dan tingkatan 4 saksi menyatakan ketua warden telah membawa kedua-dua pelajar ini ke balai untuk memberi keterangan dan menyatakan polis sudah mengetahui identiti KM selepas dimaklumkan oleh pihak sekolah sesatan 13 Ogos 2025 saksi menyatakan pada Jam 10.30 malam, seorang pelajar junior telah menyaliphone saksi atas nasihat pelajar junior lain untuk memaklumkan beberapa perkara berkaitan audio KM. Saksi cuma menemui pelajar junior tersebut keesokan harinya pada 13 Ogos 2025 dan mengambil keterangan bertulis. Siasatan pada 13 Ogos 2025 memberi fokus kepada insiden KM dengan keterangan daripada dua pelajar junior yang memaklumkan saksi mengenai audio tersebut. Saksi merumuskan bahawa sebelum kejadian berlaku pertemuan di antara Zara, Kak Si dan Manja. Dan Zara dikatakan tidak pernah menulis perkara jelek mengenai Kak Si. Prosedur spot check dan disiplin. Saksi bersetuju bahawa pelajar tidak dibenarkan menjalankan spot check sendiri lebih-lebih lagi tanpa kehadiran pemilik dom. Saksi merujuk kepada keterangan bertulis seorang junior ahli dom Zara yang menceritakan bahawa seorang pelajar sini tingkatan 3 dan berjawatan pengawas mengajar pelajar junior untuk melakukan spot check terhadap barang Zara semasa waktu malam dan ketika Zara tidak ada di bilik dom saksi tidak pasti sama ada pelajar senior tingkatan 3 ini ada dikenakan tindakan disiplin dan menyatakan bahawa unit disiplin perlu mengambil keterangan bertulis oleh pelajar senior yang disyaki tersebut sebelum sebarang keputusan boleh dibuat perkara ini menjadi keperluan jika polis tidak mengambil tindakan kepada pelajar tersebut saksi mengesahkan tiada tindakan disiplin diambil terhadap pelajar yang melakukan spot check Namun usaha pencegahan dilakukan melalui peringatan berulang kepada semua pelajar khususnya saksi sendiri akan memberikan peringatan berulang ketika sesi usroh pelajar perempuan saksi tidak tahu sama ada pendekatan ini berkesan atau tidak maklumat mesyuarat dan pelaporan Saksi menyatakan hanya mesyuarat pada 17 Julai 2025 dihadiri iaitu mesyuarat ringkas yang hanya menyentuh kronologi Zara ditemui di asrama. Saksi bersetuju tiada mesyuarat khas pihak sekolah membincangkan hasil siasatan dalaman, pihak sekolah cuma menunggu dan memberikan ruang kepada polis untuk selesaikan siasatan mereka. Saksi menafikan bahawa jawapan beliau tidak ingat digunakan untuk melindungi pengetua dan menyatakan sememangnya tidak mengingati mesyuarat lain selain 17 Julai 2025. Saksi berkata penafian beliau bukannya tindakan sistematik untuk melindungi kepentingan pihak sekolah. Pelaporan kepada polis dan pentadbir saksi menyatakan hanya sebuah set keterangan bertulis 5 pelajar senior daripada siasatan 16 Julai 2025 pernah diserahkan kepada polis. Keterangan bertulis dari siasatan lain tidak pernah diserahkan kepada pihak polis kerana ianya cuma bertujuan untuk rekod dalaman sekolah. Saksi berkata pihak sekolah menaruh kepercayaan penuh kepada kepakaran pihak polis untuk menyiasat. Saksi mengesahkan pihak sekolah tidak pernah memaklumkan kepada pihak polis bahawa siasatan dalaman sedang berjalan dan saksi tidak pasti sama ada KPM dimaklumkan. Saksi menyatakan semua rumusan dan keterangan sesatan dalaman unit disiplin telah diserahkan kepada PKHM. Saksi berkata ianya tanggungjawab PKHM untuk memaklumkan pengetua yang ketika itu sibuk menyantuni pihak-pihak luar seperti JPN dan PPD. Saksi mengesahkan beliau sendiri tidak pernah dirakam percakapan oleh polis dan apabila ditanya mengapa tidak tampil sendiri, saksi menyatakan beliau tidak pasti. Maklumat tambahan mengenai Zara. Saksi menyatakan, selepas kejadian, seorang rakan Zara memaklumkan kepada saksi bahawa Zara merancang untuk bertemu saksi pada 17 Julai 2025 untuk memohon dilantik sebagai badar. Namun, dukacitanya, akibat insiden 16 Julai 2025, rancangan pertemuan Zara dengan saksi tersebut tidak kesampaian. Saksi menyatakan, ini merupakan kali pertama ada pelajar secara sukarela ingin meminta jawatan badar. Saksi mengesahkan Zara juga pernah memberikan beliau hadiah hari guru berupa pensel case. Saksi bersetuju ini menggambarkan adab dan penghormatan Zara sebagai pelajar kepada para guru sekolah. Perkembangan lain prosiding inquest akan bersambung semula pada hari Selasa, 2 Disember 2025. Apa yang terzahir dalam prosiding ke-47 amatlah mengejutkan dan menyedihkan. Lima laporan sesatan dalaman yang sepatutnya membantu mencari kebenaran dalam kes tragis Zara Karina telah disimpan, didiamkan dan tidak pernah dikongsi kepada keluarga maupun pihak berkuasa oleh siapa seorang pendidik yang memegang amanah disiplin pelajar. Tindakan berdiam diri ini bukan sahaja mencalarkan integriti proses penyiasatan tetapi juga menafikan hak keluarga untuk memahami apa sebenarnya yang berlaku kepada anak tunggal mereka. Lebih dari itu, ia memberi gambaran wujudnya cubaan menyembunyikan fakta penting ia adalah sesuatu yang amat bertentangan dengan prinsip keadilan. Kita tidak boleh benarkan kesunyian dan keengganan berkongsi kebenaran menjadi budaya dalam institusi pendidikan kerana setiap maklumat yang ditahan adalah satu langkah menjauh dari keadilan buat Zara. Semoga setiap fakta yang disimpan akan terus dibongkar kerana keadilan tidak pernah datang dari suara yang diam tetapi dari kebenaran untuk bersuara. Justice